Sabah memperuntukkan 4.7 juta ringgit untuk menyiapkan skybridge atau jambatan udara. Kerajaan Negeri Sabah meluluskan peruntukan sejumlah 4.7 juta ringgit bagi menyiapkan projek jambatan udara atau skybridge yang berhenti sejak 2 tahun lalu selepas pemaju yang mengendalikannya muflis. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor berkata pembinaan projek itu akan dimulakan dalam masa terdekat dan dijangka siap pada pertengahan tahun ini. Menurut Haji Ji, kerajaan negeri tidak mahu projek jambatan udara ini terbengkalai untuk selama-lamanya. Ia perlu disiapkan dengan cepat bagi memberi kemudahan dan keselamatan kepada orang awam. Haji Ji berkata demikian kepada pemberita selepas melawat tapak projek itu di Kota Kinabalu semalam. Turut hadir Mayu Bandaraya Kota Kinabalu, Norliza Awang Alib. Haji Ji berkata projek bernilai RM31.5 juta ringgit itu dibiayai oleh unit kerjasama awam swasta UKAS Jabatan Perdana Menteri. Ia menerusi perjanjian dana mudah cara antara Kerajaan Malaysia dan Bank Pembangunan Malaysia serta Sunseas Development sendirian berhad pada 9 Februari 2017. Menerusi perjanjian itu, Kerajaan Persekutuan berhak menamatkan dana mudah cara itu sekiranya pemaju projek didapati muklis. Pembinaan jejantas pejalan kaki dan kerja menaik taraf infrastruktur di sekitarnya bermula pada 1 April 2017. Ia dijadualkan siap dalam tempoh enam bulan tetapi dilanjutkan pada 30 April 2018. Haji Ji berkata kontraktor yang bertanggungjawab ketika itu, Petrofik Sendirian Berhad, telah menghentikan kerja walaupun 90% projek itu sudah disiapkan. Ia atas alasan mereka tidak menerima bayaran. Kita ikuti perkembangan situasi semasa COVID-19 di Sabah. Kes positif baru COVID-19 di Sabah kembali meningkat dengan 196 kes dilaporkan hari ini berbanding 175 kes semalam. Ini menjadikan jumlah kumulatif kini 49,981 kes. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Sri Masili Manjun berkata lima kes kematian dilaporkan hari ini iaitu 2 di Kota Kinabalu, 2 di Putatan dan 1 di Kudat. Tiada kluster baru dilaporkan di Sabah hari ini. 533 pesakit telah sembuh hari ini manakala 1834 pesakit sedang menerima rawatan. 6211 bakul makanan telah diagihkan setakat ini di bawah program Bantuan Prihatin COVID-19 Sabah 2.0. Pembukaan semula semua sektor perniagaan perlu dipertimbangkan. Kerajaan negeri dan persekutuan perlu mempertimbangkan untuk membuka semula semua sektor perniagaan bagi membantu membina semula perniagaan dan kehidupan peniaga yang terjejas dengan pandemik Covid-19. Naib Presiden Parti Bersatu Sabah PBS Datuk Joni Mositun berkata penguatkuasaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP yang dilanjutkan sehingga 18 Februari ini telah menjejaskan perniagaan seperti butik dan spa yang ditutup semasa tempoh tersebut. Katanya beberapa pengusaha perniagaan yang terjejas adalah terdiri daripada ibu bapa tunggal dan penanggung tunggal keluarga. Mereka juga mempunyai perbelanjaan bulanan seperti sewa, bayaran utiliti serta gaji kaki tangan. Dalam satu kenyataan semalam, beliau bimbang perniagaan kecil mungkin tidak dapat bertahan pada pusingan kedua PKP ini. Jika ini berlaku, mereka akan menderita dan kerajaan tidak mahu ini berlaku. 65 pengusaha pelancongan di Kedamaian menutup operasi sepenuhnya akibat PKP. Seramai 65 pengusaha pelancongan berdaftar dengan Pusat Pelancongan Kedamaian, kata Kota Belud, mengambil keputusan menutup sepenuhnya operasi masing-masing walaupun kerajaan membenarkan beberapa aktiviti sektor itu semasa PKP. Presiden kata Walter Kandayon berkata semua pengusaha itu telah membuat keputusan untuk tidak beroperasi sejak pelaksanaan PKP pada 13 Januari lalu untuk membendung penularan COVID-19. Menurut Walter, meskipun kerajaan membenarkan beberapa operasi seperti penyediaan penginapan beroperasi, namun pengusaha pelancongan di Kadamayan berpendapat bahawa adalah lebih baik menutup sepenuhnya operasi pelancongan di kawasan berkenaan kerana kes COVID-19 semakin meningkat. Menurutnya, mereka tidak mahu ada kluster baru yang berpunca daripada pusat pelancongan di Kadamayan. Beliau berkata, antara faktor lain yang menyebabkan semua pengusaha pelancongan di situ menutup operasi adalah disebabkan kurangnya pengunjung. Pusat pelancongan itu yang terletak dalam kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Kadamayan memiliki 74 kampung dengan keseluruhannya lebih 35,000 penduduk. Ia terletak kira-kira 85 km dari Kota Kinabalu dan mula menerima pelancong sejak lebih 5 tahun lalu. Antara aktiviti riadah disediakan untuk pelancong di Kadamayan ialah menerka hutan, mendaki bukit, arung jeram di sungai kedamaian, aktiviti memerhati burung, pelancongan pendidikan dan kebudayaan tradisi. Pembangunan Fasa 2 Kedamaian Square atau lebih dikenali sebagai tamu pekan Tagi Nambur dijangka siap awal bulan depan ia melibatkan pembinaan dua buah rumah rehat empat bilik, kafeteria, pembinaan konkrit tebing, sungai di sepanjang pesisiran tamu dan penambahbaikan kemudahan Dewan Kedamaian Square. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kadamayan, Datuk Iwan Benedik berharap dengan siapnya pembangunan Fasa 2 Kadamayan Square akan memberi manfaat dan keselesaan bukan sahaja kepada penduduk Kadamayan tetapi seluruh rakyat Kota Belut. Katanya projek pembangunan ini mendapat peruntukan sebanyak 1 juta ringgit daripada kerajaan negeri terdahulu. Iwan yang juga bekas Menteri Pembangunan Luar Bandar Sabah berkata, kerja-kerja pembinaan dua bengkel keusahawanan di Pusat Kompleks Keusahawanan Pekan Taginamburu juga berjalan lancar. Akibat tidak mengendahkan amaran bertulis yang dikeluarkan pada 26 Januari lalu untuk menyediakan alat pengimbas suhu, seorang pemilik premis menjual telefon bimbit di Kota Kinabalu dikenakan kompaun seribu ringgit semalam. Pengarah Pejabat Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP Sabah, Joji Abbas berkata, kompaun dikeluarkan atas kegagalan premis itu mematuhi prosedur operasi standard SOP PKP. Malah katanya, premis berkenaan tidak merekodkan kehadiran pekerjanya melalui aplikasi My Sejahtera atau secara manual. Untuk itu, pemilik perniagaan terbabit dikenakan kompaun mengikut peraturan 15 peraturan peraturan pencegahan dan pengawalan penyakit berjangkit 2021 menurut georgie sejak pkp berkuat kuasa pada 13 Januari lalu hingga semalam kpdn hep sabah telah membuat pemeriksaan ke atas 7,481 premis perniagaan di Sabah. Sebanyak 99.81% atau 7,467 premis didapati mematuhi SOP. Dua lagi premis diberikan nasihat manakala 11 premis diberikan amaran dan sebuah premis telah dikompaun. 晚安，再见。